kita ni macam musical. Habislah. Habislah. Okey, tapi apa-apa pun, dalam hidup kita, kita perlukan muzik. Betul? Betul tu. Jadi, jangan ke mana-mana. Apabila kita kembali, Abang Hakim akan mempersembahkan lagu hitnya, Jatuh, Bangun. Let's give it up for Wafi, Elia and our special guest, Abang Hakim Rusli. You guys enjoy the song? Yeah! Yeah.